Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kali ini saya akan berkongsi dan memberikan pendapat saya tentang drone DJI MINI 2. Jadi apakah keistimewaan DJI MINI 2? Adakah kita perlukan drone ini untuk hobi berbasikal supaya kita akan dapat merakamkan video dan menangkap gambar-gambar yang epik? Saksikan video ini sehingga penghujungnya. Sebelum ni saya telah membuat satu video tentang Insta360 One X2 di mana ia dapat mengambil gambar 360 iaitu 360 darjah. Jadi adakah kita perlukan gadget-gadget lain? Seperti yang saya katakan, saya masih menggunakan GoPro. Seperti saya rakamkan video ini, saya sedang merakamkan dengan GoPro 7 saya yang saya beli lebih kurang 2 tahun yang lalu. Jadi apa yang saya suka tentang GoPro ni ialah tentang internal mic, iaitu dia dapat merekodkan audio dengan sangat baik kan. Anda dapat dengar suara saya dengan jelas. Berbanding dengan Insta360 di mana audionya tidaklah sebaik GoPro. Tetapi gambar dan juga video yang dapat direkodkan oleh 360 ni memang luar biasa. Jadi sekarang kita akan buat pula review tentang drone yang dinamakan DJI MINI 2. DJI MINI 2 ni berbeza sedikit dengan DJI MINI 1, iaitu dari segi aplikasinya ditambah beberapa tricks yang memang menarik. Saya akan tunjukkan contoh-contoh video yang diambil melalui aplikasi yang terbaru ni, MINI 2. Dan apa yang saya suka tentang MINI 2 ni ialah di mana ia adalah saiznya sangat kecil. Jadi MINI 2 ni saiznya sangat kecil berbanding dengan drone-drone yang lain. Semestinya memang ada drone-drone yang lebih canggih lagi seperti DJI Air dan sebagainya. Tetapi DJI MINI 2, apa yang saya suka ialah dari segi saiznya yang sangat kecil dan senang dibawa. Jadi anda lihat dengan basikal saya ni, saya dapat meletakkan drone saya hanya dalam beg kecil ini saja. Jadi beg kecil ni anda lihat memang lengkap drone dan juga remote memang boleh masuk terus di dalam beg yang kecil ini. Sebab itulah saya memilih DJI MINI 2 ni. Dan DJI MINI 2 ni dari segi beratnya hanya 249 gram. Di negara-negara tertentu, contohnya anda pergi melawat ke negara Eropah ataupun negara Barat atau di mana sajalah, mereka mempunyai polisi-polisi yang tertentu tentang drone. Di mana kalau beratnya melebihi berat yang tertentu, mungkin anda tidak boleh menggunakan sebarangan dan anda perlu mendapatkan kebenaran. Ada sebab mengapa DJI membina drone pada berat 249 gram. Okey, jadi itu antara keistimewaan DJI MINI 2 ni, iaitu saiznya kecil, dia sangat ringan dan anda boleh bawa ke negara-negara yang memang menetapkan restriction ataupun menetapkan syarat-syarat tertentu untuk menggunakan drone. Baiklah, sekarang saya akan tunjukkan beberapa shot dengan merakamkan DJI MINI 2 ini. Jadi anda boleh memberikan pendapat anda, adakah ini sesuatu yang anda impikan?
menyambungkan handphone anda kepada remote ini supaya anda dapat mengawalnya. Jadi bila anda onkan drone ni, maka ia akan menyambung kepada remote control ni. Itulah tersambung. Baik, kita akan letakkan drone ini di bawah. Jadi pastikan bateri ni sekarang menggunakan 84%. Jika anda lihat bateri ni telah capai 30%, jadi adalah lebih baik anda panggil balik drone anda kepada anda, sebab takut bateri ni akan habis serta-merta. Jadi kita akan panggil untuk pulang kepada kita. Apa yang saya suka pasal DJI MINI 2 ni, pertama ialah dari segi saiznya, dan ia sangat ringan dan mudah dibawa semasa anda berbasikal. Dan kemudian apa yang saya rasa kekurangan pada DJI MINI 2 ni ialah ia punya hanya satu function yang tidak boleh dilakukan oleh DJI MINI 2 ni berbanding dengan DJI Mavic Air dan sebagainya, iaitu dari segi tracking. Tapi tracking ni bagi saya ia adalah satu yang bukanlah mesti anda ada. Dia pun pulang. Jadi tracking ni bukanlah satu yang mesti anda ada, sebab bila drone ni telah berada di atas, ia boleh menangkap gambar keseluruhan kawasan yang luas. Jadi apabila anda berbasikal, drone ini masih boleh mengambil gambar anda semasa anda berkayuh. Jadi kalau tanya pendapat saya, adakah mesti mendapatkan drone ini? Jawapannya ialah tidak. Ialah satu bonus kerana anda akan dapat mengambil video yang sangat epik yang tidak boleh diambil oleh kamera lain, tetapi ia tidaklah sesuatu yang mesti anda miliki. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolong like, share, komen dan subscribe.